Hai Assalamualaikum. Selamat menonton Borak Teh Si Peng. Selamat petang. Minggu yang baru, hari yang baru. Masih lagi kita di dalam bulan Ogos bersama saya Firafandi dan Marzella Sigai. Secara langsung kita bawakan di TVS saluran 122 Astro dan MyTV. Borak Teh Si Peng 45 minit. Mm -hmm. macam macam benda yang kita akan kongsi kan yang kita akan borak kita ada benda yang viral trending masalah betul kita Aa. ada topik yang kita akan borak dan of course tetamu kita hari ini mantan pemain tenis untuk negeri Sarawak Asri Mazuki kita akan bersama dengan beliau uh, untuk borak sesi hari ini apa khabar masalah sigai Khabar baik fir fir uh, apa khabar alhamdulillah uh, hmm. right so uh, sebelum kita nak memulakan Uh, cerita ataupun benda yang viral trending di borak teh sipeng hari ini rasanya eloklah kita nak recap dulu lah uh, kes harian covid-19 sebab so, aku ni dah dah kurang apa dah kurang ambil tahu dah ah uh, tak apa tak apa ni Zel nak bagi tahu ah uh, tolonglah uh, ah, perkembangan covid-19 setakat semalam 8 hari bulan uh, 8 hari bulan 8, uh, 2021. Uh, semalam Sarawak mencatatkan kes positif baru sebanyak 581 kes positif baru di Sarawak di mana Kuching menjadi negeri yang tertinggi mencatatkan kes baru COVID-19 iaitu sebanyak 263, diikuti Serian 84, Syaman 42, Samarahan 33 dan Bau 30. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Sarawak iaitu sebanyak 81,328. Dan Fir semalam Pada. terdapat tujuh kluster baru dicatatkan Oof. di Sarawak. Empat di Kuching, iaitu kluster Lorong Merbau Kuching, kluster Kampung Pulau Ulu Kuching, kluster Taman Maliha Kuching dan kluster Jalan Setutong Baru Kuching. Dan ah. terdapat kluster Jalan Buan Jalan Buan di Tatau, kluster Jalan Ding Likuang 2 Sibu dan kluster Kampung Pandan Lundu. Oh, banyak so, ini Ini menjadikan eh. jumlah kluster masih aktif di Sarawak iaitu sebanyak 89 kluster aktif positif. Oh, uh, dahsyatlah. Itu cerita pasal COVID-19 dan lama juga dah kita tak dengar perkembangan mengenai dengan program vaksinasi kebangsaan dekat Sarawak. Sekarang ni dah uh, mencapai tahap 87.4% untuk dos pertama vaksin, untuk dos kedua dah 74.4%. Itu adalah jumlah populasi dewasa dan uh, sekarang ni untuk dos pertama Sarawak dah pun menjangkau Nombor 1.78 juta dos pertama dan dos kedua 1.51 juta Alhamdulillah mm -hmm. Berita yang semakin membuatkan ya, kita ah Dia seimbang lah. lah Walaupun kes kita tengah turun naik Tapi bila kadar vaksinasi ni semakin naik-naik Kita pun jadi macam mm -hmm. tak adalah bimbang sangat Semakin menghampiri Betul hurt, lah Mazila herd immunity ha. Alright, okay, okay so penting. kita nak bagi penonton-penonton kita sekarang ni macam tenang, relax kita nak hiburkan korang dengan benda-benda yang viral, yang trending yang mungkin insyaAllah boleh buat korang macam tergisin-gisin kata orang Sarawak. Kita nak ceriakan hari diorang kan. Sekarang ni kan musim durian, Mazela. Betul. Jadi aku bila keluar kerja, balik kerja kadang-kadang lalu ke tempat-tempat yang tertentu ada je orang berniaga durian. Betul. Dekat tepi jalan apa semua. So sekarang ni kalau kita nak makan dekat sana, mungkin boleh dengan SOP yang ketat lah. Mm -hmm. Tapi setiap negeri, rasanya ada cara makan tersendiri, aku rasa. Aku oh, pun tahu ke? juga benda ni. Ha, aku aku pun, pun baru tahu. tahu. Sebab tengok. aku kau buka buah, kau makan je. Ah, Kita tengok, jom. Orang Kelantan makan durian, be like... Mm, dadah, eh. Orang utara, kopok durian, be like... Hmm sedak tak tahu nak bak. Orang Perak makan durian kau pinilah. Piyong come we dengan cuak ah. Apa? Orang Terengganu bila makan durian? Sedak natang. <laughs> Daok, oh. Daok. Oh ni semalam tengah durian. Sedak tak kau ke ada tak ada? Do. Orang Melaka orang makan durian. Sedap lah Nat. Orang KL makan durian be like. Sedap ni so so, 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 so durian ni. So delicious. Sedap ni. Sedap durian lah. kalau okay, Sarawak macam mana? Kalau, kalau, kalau orang Iban makan durian macam mana? Punya my wife. kalau Dah cukup. <coughs> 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 Itu aja. Kau memang Uh, represent Sarawak lah betul lah ah, Betul uh. lah tu kan ha. Kau ada bahasa lain ke? Kalau, <laughs> Kalau Melayu Sarawak, Sarawak <laughs> lah. Sejuk tu buyak Boyak ah, <laughs> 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 Okay boyak. Alright itu cerita pasal durian guys Next Okay Sebelum kita nak memulakan cerita ni uh, uh, Saya, Marzela dan seluruh tim Borak Taxi Peng Ingin mengucapkan Ee uh, sekalong tahniah kepada Datuk Azizul Hasni Awang the Pocket Rocket Man kerana kejayaan beliau semalam mm -hmm. berjaya memenangi pingat perak, perak dalam acara kirin berbasikal track. Uh, ini adalah salah satu pencapaian yang terbaik daripada mm -hmm. the Pocket Rocket Man. empat uh, 4 tahun lepas pingat gangsa, semalam pingat perak, insyaallah allah tahun eh, 3 tahun akan datang mungkin emas. Betul tu feel. Uh, bila bercerita pasal uh. basikal ni? Kita nak tengok reaksi penyokong atlet Malaysia dalam acara berbasikal. Ha, ini penyokong guys, Jom kita tengok penyokong. Ah! bulu roma mm -hmm. eh. Bangga eh. Betul. Dan ialah semalam bila di temu ramah Tok Ju dia bagi tahu yang dia meninggalkan kampung halaman mak ayah dia seawal usia 15 tahun untuk berjuang demi negara tau. Mm -hmm. ha, untuk training di luar negara. Itu adalah salah satu pengorbanan dan memang beliau layaklah mendapat apa-apa imbuhan yang beliau dapat sekarang ni. Betul. Ha, betul tu, eh. Memang betul-betul membanggakan. Sesuai dengan dia punya effort, Komitmen Betul. Betul. Kalau aku belum tentu, masalah. serius aku beritahu kau. Betul. Aku Umur 15 dia tahun, apa aku dah rindu kita family. buat. Apa? Umur 15 tahun, apa je yang kita buat kalau Betul aku lah. dengan dia. Betul. Itulah pengobanan seorang atlet. Okey. Mm -hmm. Ini next. Uh, cerita pasal hubungan akrab. Diorang ni bergaduh dari muda sampai tua. Hmm. Bersal Kira menyakat lah. Menyakat kan terlampau rapat kan Cukulah, suku menyakat cakap aku lah suku menyakat kau macam gaduh-gaduh manja uh, aku dah normal dah uh -uh. jadi kita tengoklah kita tengok jom Jangan ingat orang muda aja boleh menyakat masihlah. 20 72. Uh -uh. Baiklah. Itulah apa kata orang nilai friendshiplah masalah. Betul. Ha, macam macam orang sekeling kita lah kan. Ah uh -huh. ha, right okey. Next cerita pasal apa masalah Sigai? Haa, selalu kan kau tahu lah stocking ni. Ha. ha. Kenapa? Kan dia berpasangan. Okay. Tapi seorang lelaki ni ah ha, dia punya stocking tiba-tiba hilang. Tiba-tiba hilang. Tiba-tiba hilang dan dia sampai dia buat sesatan. Dia nak tahu mana lagi sepasang stocking dia. Apa? Oh, sampai macam tu sekali kita mendak, Aram kita meda. Aram meda. Aram meda. <laughs> Baik kau bagi tahu. Kawan kau lagi sebelah mana? Tadi aku basuh ada je sepasang. Dah habis basuh, hilang dah kawan kau sebelah. Baik kau bagi tahu. Mana kawan kau pergi? Kau tidak aku bunuh kau. Kau ingat aku tak berani eh? Ya? Aku selalu lah macam ni. Tapi keperasan lah kan. Benda ni memang selalu terjadi dekat kita. Ta Tapi, bila kita korek-korek balik sebenarnya ada dalam longgokan baju yang tengah dibasuh. Betul. Kan? Ah, so tak so nak curi leh aku leh punya soaking yang bawa stong tu. <laughs> nak cium Betul. tak? soaking aku. Tak nak. Ya. Nanti aku pensel. Siapa nak jadi bos kau? <laughs> Alright. Sebelum kita berehat, kita nak tengok satu cerita terakhir ni. Kanak-kanak disuruh oleh ibunya ataupun diarahkan oleh ibunya untuk menuang air ke dalam gelas. Uh, reaksi ni yang best. Ah, uh, momen ni kita tengok guys. Momen daripada kanak-kanak ni comel guys. That. Kit. You got it, you're good. You can. You can do it. It's heavy, Mom. You're strong. <laughs> I can't. I Ay, comel lah. Kan? Comel kan? lah. Anak Blankan Pak Salih kan ni, ui, hey, kadang geram je aku. Mm -hmm. Teringatlah anak kat rumah kan fail. Itulah. Kan. Itulah. Okey, guys. Uh, itulah cerita terakhir Benda yang viral Dan trending kita Nak kongsikan Dan di kesempatan ni Kita daripada Tim Borak Tasi Peng Pun ingin uh, Mengucapkan Salam takziah uh, Kepada Pelawak Tersohor Malaysia Iaitu Syuib Sepatu Di atas uh, Kepergian Isteri tercinta uh, Siti Sarah Hasudin. Dan di kesempatan ni Kita Sama-sama Bersedekahkan Al-Fatihah guys Dan kembali Selepas ni Borak Tasi Peng Hello, there's been a motorcycle accident here. Maybe an elephant ran it over. Sir, so, there is fire accident at the address number 5, Jalatimika, Shah Alam. PGO from FRT, Shah Alam. There was no fire accident here. Over. MERS 999. Use it wisely. Okay, what's the problem? I always go back at 10. I cannot do this anymore. I'm traumatized from all this sexual harassment at work. I can't even sleep. I was asked to let this team, but why they don't trust me? Let's discuss. Join me at H Capital with Balkis every Thursday, 9 pm, at TBS channel 122, Astro and MyTV.

bertemu kembali dalam Borak Tesi Peng bersama Zel dan Fir. Alright, uh, aku nak tanya kau. Uh, kau suka membaca buku tak, Mazela? Uh, kalau ada kesempatan, aku memang suka juga baca buku. Lagi-lagi uh, hmm. waktu buku, zaman sekolah dulu lah. Buku uh. macam mana yang kau suka baca? Eh? Uh, novel, uh, novel. Apa -apa motivation, oh. komik pun aku baca juga. Aku suka magazine. ni komik, uh, komik majalah ha? macam Ujang, Apo. Hmm, Mas, itu susah nak dapatkan sekarang. Apa? Susah nak dapatkan Susah sekarang. Lah. Ha. Ha. Sebab sekarang ni kita nak raikan Book Lover's Day guys. Ha. Buku pertama yang pernah dibaca. Kalau aku antara buku pertama memang buku ABC lah. Hmm. Betul. Seawal usia kecil-kecil dulu dan Betul. antara buku favourite aku seperti yang aku dah beritahu tadi lah. Aku suka benda yang menghiburkan dan benda yang menyedihkan. Itu aku. Hmm. Ha. Okay. So sekarang ni kita nak bersama dengan Stephanie Jores dekat luar sana. Nak bertanya dengan geng-geng kat luar sana. Ber... sebenarnya dengan book lovers day ni hmm. apakah buku-buku yang kerap dibaca dan what is book to them ah jom kita bersama dengan Stephanie dekat luar sana Stephanie all yours Hai, bersama dengan kami Stephanie Jores dan tajuk untuk segmen Voice of People kita untuk hari itu ialah buku. Buku itu merangkumi pelbagai perspektif ilmu termasuk ilmu sains, ilmu matematik, ilmu sastra. So, jom kita tanya. Sehingga penonton mengenai buku. Hello Suri. Hai. Uh, hari Tog kami nak tanya kita mengenai buku lah. Okey. Pernah uh, ingat kita buku yang pertama kali kita baca. Waktu kecil, dulu lah. Dulu Dolog. kecil kecil kami suka nangga buku yang ada macam uh, buku English lah, yang colouringnya kaca ku English ya just kita suka nangga aja dulu belum pandai baca tapi <laughs> okey lepas dia ya, continue dah naik uh, naik sekolah lepas semua suka juga baca buku English buku, uh, buku yang sayu. banyak ilustrasi kala-kala ah. Uh. buku coloring book lah teh okey okey okay. pernah sih kita baca buku lebih dari sekali hmm. macam buku yang kita suka ke apa kami uh, suka dengan macam majalah-majalah wanita. Mm -hmm. Kami akan beli uh, tiap-tiap bulan mai beli. lah, time dolok mai suka beli dengar info, macam-macamlah mm -hmm. info dalam buku wanita, mingguan wanita. Uh, berapa lama masa kita ambil untuk habiskan sikit buku? Hmm, pun sikit buku ya depend jugalah. Uh, info penting just mm -hmm. kami uh, kesihatan mai suka dengar mm -hmm. kesihatan dalam seminggu, dua minggu macamlah. Ah mm -hmm. uh. uh, kini teknologi dah moden tak nak so kita easy access dekat internet a uh, antara e book dengan buku yang dicetak sige ni yang kita prefer tak nak prefer bukulah mm -hmm. sebab bukunya kita baca kita ingat mm -hmm. lepas tu kita dapat uh, macam uh, explore dalam buku ya macam kita dapat uh, mula imaginasi macam mm -hmm. contohnya bergambar nak oh. ya illustrate nya macam bergambar okey dalam gambar kita dapat just uh, kita yang masuk explore dalam ya mm. Okay, Mun dalam maaf. media cetak, kita just bacanya kurang kurang apa nama kurang nak explore dalamnya. Oh, okay. Oh. Oh. Faham lah, ya. kita lebih seronok lah tak membelik-belik buku, oh. lebih seronok lah. Okey, ada sih buku yang telah mengubah atau nanya apa tak kehidupan kita memberi inspirasi ke dekat kehidupan kita ke. Uh, kami uh, mun apat macam, uh -huh. macam, ya, macam macam suka uh, novel. Mhm. Novel yang macamnya macam-macam macam ni orang madah rencah dalam novel dia. Uh -huh. Yang dapat beri kita pengajaran, dapat beri kita a uh, apa nama motivasi dalamnya. Mhm. Uh -huh. Okay. novel lah. Okay. Uh, ada apa kata tajuk novel yang kita minat lah? Masih salah kami tajuk nama novel ya kami uh, pompah dulu bah uh, si teguh karang. Ah okay. Ah. Novel si teguh karang. Ah uh, ya ya, yang paling kami ingat ya yang macam kami nang explore habis. Hmm. Kami baca ya nang uh, katam lah kata orang. Oh kata. kata okay. Alright thank you Suri. Okay, terima. Hello Samad. Hai. Okey, hari tu kami akan bertanya dengan kita mengenai buku. Okey, okay. kita kita ingat si uh, buku yang pertama kita baca. Buku yang pertama kami baca, kami baca lagi kecil dalam buku haiwan lah berkenaan mm. dengan haiwan. Kami baca. Uh, hmm. macam coloring book kah, ilustrasi kah? Hanya uh, macam ilustrasi. Mm hmm. Uh, okay. Buku yang macam kami dapat colornya juga lah. Oh. Uh, kira kedai lah. Oh, sama lah kita. Oh. Hmm. Uh, ada sih dalam, nanya apa tih? Pernah sikit kita baca sikit buku ya? Oh. Berkali-kali boleh sikit bagi orang tajuk. Kongsi dengan para penonton. Uh, tajuk buku ya yang kami ingat dulu, haiwan aja lah tajuk buku ya. <laughs> Tapi kami macanya nang baru mula hari-hari kami baca <laughs> buku ya lah. Sebab suka nangga uh, pewatakan dalam apa? Oh. Suka nangga macam lukisan dalam oh. ya. Mau tahu apa nama haiwan tu? haiwannya, <laughs> ya. Kini tahu lah semua benda. Uh, nak, naknya buku buku ya. Oh. Masa kita baca ya. Bapa umur kita teo. Umur kami masa ya ah, kan? Umur kami masa ya lima ke enam tahun jumlah lah. Ah ha, lima jomel. enam tahun. Oh. Okay. Uh, kini kan macam uh, teknologi ya uh, modern, teknal. So kita banyak internet. Uh, boleh sih kita uh, bagi pendapat kita apa yang kita prefer? Adakah macam e-book ataupun uh, buku yang dah dicetak? Oh biasa kami untuk generasi kini tu lah kami prefer buku lah mm. sebab bukunya senang nak ingat macam handphone tu banyak macam ni memang dah uh, susah nak scroll nak scroll scroll oh. lagi uh, ya susahnya mungkin kita ada pun okay. ya, macam okay. si bagus untuk mata lah. Ya betul oh handphone si bagus juga untuk mata kita macam mata kita masalah mata biak bah. Uh -huh. mungkin kita makai buku kita makai buku senang macam kita senang ingat hari-hari. Uh -huh. uh, okay. uh, berapa lama oh masa kita ambil untuk habiskan sikit buku. Sikit buku kami ingat kami dalam si dalam dua puluh lebih hari macamnya lasik sampai sebulan lah kami. Oh, okay. Kami ngabis tapi kami hari-hari macam buku bukunya. <laughs> okay. oh. Boleh sih kita kongsi dengan para penonton. Apakah uh, buku yang mempengaruhi kita dalam kehidupan kita? Buku yang mempengaruhi kami... Uh, buku yang mempengaruhi kami kami biasa kecil-kecil suka macam buku haiwan yang buku berkenaan dengan agama lah <laughs> kami suka macam. Tapi sampai kini lah kami suka macam buku agama juga lah. Oh, okay. Alright, thank you so much. Oh, okay. Masih... Hello Ashrafik. Okey, hari tu kami mau bertanyakan mengenai buku. Okey, buku apa yang first kita baca dulu? Okey, untuk kami kami start baca buku mm tam kami lagi sekolah rendah lah lagi hmm. buku Naruto. Okey, Naruto. Dalam bagi pendapat kita tena, ada sih buku yang kita pernah baca lebih dari sekali. Maybe buku favorite kita ke? Okay untuk kami kami sebab gila minat baca. Mm -hmm. Tapi kami akan kalau bukunya bersambung kami akan mm -hmm. continuous. Kalau oh. si uh, mm -hmm. sekali baca dah. Okey. Minat seseoranglah tu. Okey. Berapa lama masa kita ambil untuk menghabis sikit buku favorit kita? Kalau favorit, cik sampai lah mungkin dalam 5 mm 6 -hmm. hari saja. lah. Okey. Kini uh, zaman tok kita senang akses internet apa semua. So kita dah ada e-book. Bagi pendapat kita juga, nak kita lebih prefer baca e-book ataupun buku yang dicetak? Uh, untuk kami, mungkin eh, pun kami akan prefer buku yang dicetak sebab mm rasa lebih feel okay. dibaca daripada oh, e-book. Kadang kadang e book tak boleh hantar baca. Oh, so kalau sakit mata juga. Ah. Uh, Betul. Okey. Uh, ada sih. Ada sih buku ataupun uh, buku lah yang mempengaruhi kehidupan kita kini. Um, buku yang mempengaruhi kami buku buku apa fashion okay. yang buku fashion yang mm -hmm. dari saya, kami okay. boleh belajar macam ni cara berfashion mm -hmm. kadang sebelum tu si bapa nak pandai sudah okay. so dari saya, kita boleh apa um, lah, dapat ilmu fashion, lah, kita, fashion, boleh eh? boleh nambah ilmu cermin. mix and match fashion yes. Oh, okey so. thank you ashrafik okay, selamat bye Berikutan adalah pendapat sidak orang ramai di Luanun mengenai buku. Jom kita beli studio dengan borak Teh Sipeng. setiap kumpulan etnik itu mempercayai bahawa alam itu mempunyai the spiritual elemen element element raib. Jika ada perkataan dengan ritual semuanya, kami lebih menggunakan gong sebagai alat untuk memanggil ataupun berhubung dengan roh juga. Kalau kaya anak ni, dia tak pilih mangsa. Budak ke apa perempuan semua dibunuh. Tuak ni kalau dekat Sarawak memang berbeza. Dia memang original. Hanya dibuat menggunakan beras pulut saja. Ah, dia tak ada banyak campuran. Kalau tetamu datang tu selalunya melayan tetamu dengan tuak. Itu tandanya kita bersahabat. Tanda kita sehati sejiwa. Sebab tuak ni diwarisi daripada nenek moyang kita. Bersua kembali dalam Bora Desi Pen. Terima kasih kerana masih kekal dalam rancangan ini dan untuk segmen kali ini kita akan menubual seorang anak Sarawak yang telah berjaya mengharumkan nama Sarawak dan Malaysia di peringkat antarabangsa. Dan pada tahun 2016 beliau pernah di ranking nombor satu pemain tenis negara. Jadi tanpa melengahkan masa kita menjemput tetamu kita hari ini iaitu Astri Merzuki. Hai, Hai. apa khabar Astri? Alhamdulillah, baik. Sehat. Ah, boleh sikit kita cerita apa perkembangan kita sebab uh, setahu kami, kita merupakan uh, jurulatih um, dalam sukan tenis tu nak? Okey. Um, uh, so, currently kami uh, jurulatih. So, kami bermain tenis sejak uh, dari kami umur tujuh tahun. Nah, mm -hmm. uh, And then from there, kami jadi wakil Sarawak and then uh, kami jadi wakil Malaysia. And then uh, and in 2017, uh, kami decide to uh, to quit eh uh, and then uh, focus dekat coaching lah. Hmm. Kenapa kita decide untuk quit? Adakah uh, kita coaching yang menjadi salah, uh, reason kita quit atau ada sebab lain? Um at that time uh, kami ada reason lain uh, it's more to uh, personal reason uh, to help my family. So hmm. kami decide and uh, kami fikir panjang-panjang yang kami rasa uh, if I start coaching uh, I will I can I can help my family lah dan uh and then uh, and then kami pun fikir uh, sudah tiba masanya uh, kami berhenti dan uh, menolong orang lain lah menolong orang lain untuk berjaya lagi dalam tenislah. Hmm. Pada tahun 2017 ya kita jadi uh, jurulatih tenis di Thailand. Dan kini tu kita di Kuala Lumpur kan. Yes ya, ha, betul. betul? Ha, mungkin kita sedikit um... sikit perjalanan kita menjadi coach uh, di Thailand dan kita berpindah untuk menjadi uh, coach di Kuala Lumpur okay um so uh, uh, the story is uh, kami uh, after the 2017 sea games mm -hmm. uh, kami ada jumpa seseorang uh, yang uh, bekerja di Thailand di Phuket and then yeah, offer kami jadi coach di Thailand uh, for 2 years uh, so that's where my coaching uh, journey started in Thailand in 2017 to 2019 And then in 2019 kami decide untuk quit and then find a job somewhere closer to home ah mm -hmm. uh, disebabkan uh, ayah kami meninggal time ya then uh, at the time I feel uh, it's the right time for me to be closer to my family mm. yeah. so far je uh, perjalanan kita menjadi jurulatih. agak-agak masa tu pandemik Covid-19 uh, so kan di KL sini banyak kes Covid yeah. dan kita um, pun kini tu di Sarawak Um, so so far it's a is a struggle. Uh, to be honest, it's a struggle sebab kami orang uh, si dapat coaching. So mm -hmm. si dapat coaching means no income. Uh, but uh, at the moment we kita siapa lah papa because of the COVID and uh, mm -hmm. it's better that kita stay home because it's not safe out there. So so far we just I just have to be patient and pray hard lah. So mungkin uh, mungkin kita balik ke Sarawak tu mungkin ada apa-apa perancangan untuk dalam uh, mengenai sukan uh, tenis di Sarawak mungkin okey um so far kami belum ada perancangan because uh, actually plan kami balik Sarawak just mau rehat uh, spend some time with my family and mm. friends uh, and then uh, teng tanggalah apa akan jadi dalam masa akan oh, datang oh so kita tunggu masa untuk balik ke KL lagi lah untuk menjadi coach yes, mesti kita cerita um, apa yang orang mesti tahu pasal sukan tenis tak sebab mungkin uh, ia lebih kurang dengan sukan badminton kan, ha, mungkin kita boleh cerita sedikit uh, cara uh, macam ni mau scoring matanya apa yang membuatnya berbeza dengan uh, sukan badminton. Okay, um, uh, yang yang perbezaan paling ketara dalam mm -hmm. uh, tenis dengan badminton is the scoring system uh, sebab dalam badmintonnya pakai satu kosong dua kosong dua satu macam dalam tenis tu hanya pakai 15 love. 15 all, 30, 15, 40 love. <laughs> so dia ada deuce advantage. So oh. scoringnya ada ada berbeza sikit dengan uh, uh, scoring uh, badminton lah. And then uh, pun game pun uh, actually agak panjang compared to dengan badminton. Oh, yes. okay, kami baru tahu. So dia actually ni lebih tough daripada badminton lah. Uh, yes so, and wise. Yes. Uh, so kita macam kita lah. Berapa lama kita training untuk jadi pemain pemain tenis, and ya mungkin ada certain teknik kita belajar. ada tekniknya certain tekniknya. Kami belajar dari umur kami tujuh tahun, dan pada umur empat belas tahun kami di sponsor oleh Sarawak Government Sarawak Lawn Tennis Association untuk ke Amerika Syarikat. Wow, umur empat belas tahun dah ke Amerika Syarikat. Umur 14 tahun dah ke Amerika Syarikat, tidak sponsor kami ah untuk a macam mana madahnya untuk mengasah lagi bakat kami lah dengan secara teknik taktik sebab di Amerika syarikat Amerika syarikat cara sidang ajaya ada lain sikit lah daripada dekat Malaysia tak. Hmm. So far achievement kita yang terbesar setakat kami pandangan kita punya ranking kita dapat 1300 ah uh, something like that. Yes. Ah, macam ni scoring mata, adakah yang semakin besar kah, atau yang semakin kecil yang bagus? Okey, um ranking dalam tenis tu uh, semakin kecil semakin bagus. Ah hmm. uh, tapi in order to mendapatkan ranking yang bagus ya, you need a lot of points. Ah uh, hmm. so you need to play a lot of tournaments lah. So bagi kami achievement kami paling tinggi is uh, kami uh, 1300 in singles and 700 in doubles lah. So, macam in singles ya ada around 2000 plus players so mm -hmm. i was ranked 1300 yeah. ya ya ada satu achievement oh, bukan senang ya pernah jadi pemain nombor satu negara satu ketika dahulu ha boleh sih kami tahu siapa kita ampun inspirasi saya kami tahu dalam pemain tenis dunia tu kita ada Roger Federer kita ada Novak Djokovic Rafael Nadal yang kita ambil untuk jadikan rujukan inspirasi um, kami pun idola um, Rafael Nadal um, because of the the determination. Mm -hmm. ya dalam court pun uh, time nya tournament, time nya bertanding pun, ya pun nya pun uh, determination sangat tinggi walaupun nya tengah kalah atau tengah down tapi nya keep trying hard. So kami suka nya pun fighting spirit dengan determination nya. Mm. Boleh sih kami tahu kita ada jadi pemain uh, kebangsaan. Uh, dah menyertai di peringkat antarabangsa. Bapa koleksi raket yang kita simpan ha sampai kini tak. Um kami ada lebih daripada 20 raket. Wah, 20 20 raket. 20 raket. Paling mahal berapa harga raket um, untuk raket tenis? Paling mahal raket tenis adalah dalam 1000, seribu, range 1000 seribu ke seribu setengah, satu batang. Oh, so racketnya, ni kita mau menilai racket bagus ke sikah, adakah dari segi nyampun ringan kah, sampai kan kita ada 20 jenis racket. Ha. Um nya bergantung kepada tangan sebab uh, eh, setiap orang uh, berbezanya pun feel atas racket hmm. ya. So macam kami kami uh, banyak tukar-tukar racket because of sponsorship. Kami oh. dapat sponsorship dari certain brand. So kami perlu tukar dan ambil the closest to uh, to my feel lah. Oh ya. see. so sometimes walaupun kita sih main lagi tenis, tapi kadang-kadang kita masih menggunakan juga lah raket ya, pakai main suka suka, pakai coaching. Betul betul betul. Ah. Kami still uh, time coaching, kami still main suka suka, uh, tapi uh, kami still coaching lah coaching, and main tenis macam biasalah, hmm. tapi dah not more not to uh, ke arah kompetitif lah, oh, so I it's see. more fun. Uh, itu adalah sedikit perkongsian dengan uh, Astri mengenai uh, perjalanan beliau sepanjang beliau uh, menjadi wakil uh, negara dalam sukan tenis. So sebentar lagi kembali lagi bersama dengan Fir Afandi kekal dalam borak Tesi Peng. Stay tune jangan ke mana-mana. Oh, susah Seperti... ni kita belajar bahasa Korea. Oh. Oh, aku tak ada apa kau oh, ya, oh, eh, Aku nak pulang nak Lagi hai tu nak settle aku tak balik. Hai semua, jangan lupa saksikan inspirasi TVS segmen berita yang mengetengahkan laporan berkaitan rakyat, hiburan serta topik trending. Inspirasi TVS dan berita Perancis. Inspirasi TBS, saya Hairi Francis. Ini Inspirasi TBS dan saya Deliana Siliesta. Ini Inspirasi TBS dan saya Tony <silence> Alright guys, kembali dalam Borak Teh Si Peng bersama kami Fira Fandi dan of course uh, figura yang hebat bersama kami pada petang tu kita ada Asri Mazuki uh, seorang pemain tenis uh, mantan player untuk negeri Sarawak tak. uh, pernah join bermacam-macam uh, tournament guys uh, di peringkat antarabangsa pun sudah Asri ya. Tak, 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 tak. Uh, so Aimarik belabuhnya tirai sukan Olimpik. So kita sekarang tu nangga dalam keadaan sekarang Olimpik lah. Yang paling perit di di pola adalah di Tokyo tu lah. And, uh, kebanyakan atlet si dapat bersama Betul. untuk uh, pembukaan penutupan. Apakah momen paling best apabila pembukaan penutupan? Sebab, macam ramai orang yang menonton <laughs> tu macam nak mau nak nak lagu-lagu -lagu. uh, bagi seorang atlet lah. Macam kita pernah mewakili Sarawak, Malaysia. Apakah momen yang best apabila pembukaan dan penutupan? Tu? Um, bagi kami macam kami pernah wakil sukan C nak uh -huh. uh, so kami rasa yang benda yang paling best is uh, kita berkumpul sama-sama mm -hmm. uh, dengan atlet lain sebab semua atlet uh, mem mem berjuang lagi-lagi mm -hmm. uh, time covid tu uh -huh. si boleh jumpa family si boleh jumpa tidak di dalam gelembung so uh, benda yang paling macam kami paling suka is the concert perjalanan ah. musim padang you know when they announce kita pun country kita pun state hmm. nak yang announce kita jalan rasanya. bangga lah kita rasa bangga kan kita rasa macam meremang ya belum roma kita macam orang-orang ni buat oh so on oh, Sarawak ni kita berjalan bendera nak so it's hmm. so the feeling is different lah dia uh. membakar semangat dia lagi sebab menjadi atlet dengan menjadi macam penghibur tu uh, dua benda berbeza jauh sebab atlet tu banyak mengorbankan masa untuk berlatih ha uh, sebab Mari kita nangga Datuk Azizul Hasni Awang madah nya meninggalkan kampung halaman seawal usia 15 tahun hmm. untuk mengejar cita-cita dan mahu guna negara. Macam kita seawal umur berapa dah start berlatih untuk pemain tenis sampai ke tahap mewakili negeri negara tu sorry. Um, kami mula time kami umur 17. Eh sorry sorry umur 7. Tujuh tahun. Tujuh tahun kami dah start, tapi kami main uh, within the club je lah. Uh, uh. And then uh, when kami uh, umur mekam 12 tahun, kami take it a bit more serious. Mm -hmm. And then uh, time kami umur 14 tahun, kami dah start uh, berjauhan dengan family. Oh guys, tengah hmm. ya guys. Uh, bukan senang uh, untuk menjadi seorang atlet, sebab kadang-kadang kita nangai netizen lah, uh, especially dalam Olimpik. Se si semua hmm. ada segelintir netizen dok apabila atlet si perform terus dikecam nah bukan senam macam kita kita dah boleh katakan kami kita dah mengobankan zaman remaja zaman kanak-kanak kita <tuk> si kedak <tuk> orang lain kami si kedak orang lain sebab kami si go through all the macam kita adalah the teenagers face nak kami hmm. si go through semua benda ya uh -huh. so it's uh, it's not easy lah tapi yalah teh kami pagi kami tu netizen tu kadang-kadang sidak si tahu apa diperjuangkan oleh atlet-atlet Malaysia kita tu kadang-kadang pengorbanannya, keperitannya, Betul. sidak menangis malam-malam gagal. Hmm. Sebab sebelum sidak percaya, sidak mesti gagal. Betul? Yes. Betul, kami setuju. Okay. Macam kita um, kenangan paling manis dalam sepanjang karier kita bergelar atlet sukan tenis yang pernah mewakili negeri negara. What is your sweetest moment? So, um, <coughs> sweetest moment definitely uh, sukan C Singapore okay. 2015 um tenis lebih daripada 10 tahun si, de, pernah menang medal and then uh, we were not the favorite to win a, a medal uh -huh. uh, tapi kami orang berjaya uh, mengalahkan Singapura di quarter final dan kami orang dapat bronze lah dan kami orang rasa happy macam macam semua turun daripada stadium berpelor-pelor ke uh -huh. apa oranglah lama Uh, ...Lamak si alamak uh, si menang medal ha. so all the pressure is on the shoulder and finally release lah best oh, masa time -nya. bronze uh, medal winner guys asri masuki bukannya calang-calang orang yang duduk sebelah kami tu okay, so uh, ia adalah perkara paling manis perkara yang pahit sepanjang kita bergelak atlet tu. Um, perkara yang paling pahit is uh, of course um there was a tournament uh, Davis cup Okay. Uh, it's called Davis Cup. It's within the country lah, country versus country. And then uh, time yah tournament main di Sri Lanka, and then uh, we were all the favourite to win, to favourite to go through. Uh, time yah kami tengah main, then we, winning, and then all of a sudden, uh, saya ada rezeki kami terlecok atas Scott. So Oosh. I sprained my ankle and I couldn't continue the matches. Terpaksa tarik, lah. tarik diri lah. So that was my, it was very frustrating moment. Sebab after that kami out for two months. And then hmm. uh, all, that thoughts going through my mind lah macam kena lah terlecok lah tapi eh, dah saya dah rezeki dan nak mula. So cerita kita atau remind kami dengan atlet uh, equestrian daripada Germany. Uh, Musim silap kami yang marik kata budak hari lepas selepas lima tahun nya training dengan kudanya hmm. untuk beraksi di pentas Olimpik Tokyo bagus. Tiba-tiba uh, bila dah dipertandingkan dekat Olimpik dua tiga hari lepas kudanya si Merik respon langsung dan dia di disqualified menangis viral video ya. Uh, atlet regiment so nak momen macam ya kita siap penjangkakan kan rasa so ya betul betul training berpeluh pagi petang siang malam jaga pemakanan betul. berjauhan daripada keluarga betul, betul. tapi bila si perform ya tapi sebagai peminat kami si menyalahkan atlet satu batu sebab uh, kita orang dah dapat mewakili uh, negeri negara ia adalah benda yang dah membanggakan. Ha, macam kita sendiri kita melihat sukan tenis, especially di Sarawak tu. Adakah sukan tenis Sarawak tu masih belum diterima gila oleh youth ataupun dah boleh katakan uh, in a safe position lah. Mungkin kita boleh melahirkan banyak lagi atlet-atlet yang bermutu tinggi daripada sukan tenis lah. Ha? Um, bagi kami, uh, I think I think still banyak room untuk ha. youth. Uh, sebab uh, kami kena itu pun kami nanggak kurang yang muda-muda main. Sebab time zaman kami dulu, uh, kami main mesti ada yang muda-muda daripada kami. So kena itu macam ada kurang sedikit lah. Mm -hmm. So maybe maybe because of COVID ke apa tapi kami harap haraplah lah yang sukan tenis tu diterima mm -hmm. oleh youth and hopefully makin banyak uh, bakal-bakal muda yang akan mula main tenis lah. Alright. Okey, so terima kasih kerana sudi bersama dengan Buat Tersipeng di kesempatan tu kita boleh um, memberi memberi ucapanlah Uh, macam ni, pun mun, contoh Covid dah berakhir, uh, ada yang ingin nak, bermain tennis sebab kita dah bergelar jual latih. Mm. Mungkin ada yang nak sign up under kita, berlatih dengan kita, so tak boleh give a short shout out lah uh, um, Macam kami, kami uh, actually based in KL, in University of under Tennis Town Academy, so um, you can reach me from, uh, if you are in KL, you can reach me at Tennis Town Academy, uh, kat Facebook ada. Uh, di Kucing tu kita boleh go to uh, Sarawak Lawn Tennis Association lah Yang ada program untuk use dah. Alright Okay so terima kasih Guys Asri Mazuki uh, Pemenang pingat gangsa Surugansi guys Untuk sukan tenis uh, Anak Sarawak kita Okay so uh, Ingat uh, Esok kita akan kembali Seperti biasa dalam Borak Tensi Peng Guys Stay safe Stay at home If you can guys Alright Bukan main-main Dan uh, terus uh, Mendaftar untuk program vaksinasi Walk-in memang dah dibuka Di Surabaya Sarawak Please vaksin guys, okay? So kita akan kembali esok hari. Uh, jangan lupa borak teh sipeng. Assalamualaikum guys. Bye bye. Setelah kembali bersatu, dugaan yang dihadapi Revan dan Cinta semakin bertambah. Agar kau tahu, mampukah Revan dan Cinta terus mempertahankan hubungan mereka? Karena hatiku mengatakan kamu yang paling Saksikan drama bersiri Cinta Dari Sungai setiap hari Isnin hingga Jumaat 4.15 petang hanya di TBS Saturan 122 Astro dan MyTV. sebab saya belajar Muay Thai di Phuket. Tapi tak apa, sekarang saya dah okey. Saya masih ingat lagi apa yang saya pelajari. Ya, ya. sudah empat so negara saya kunjungi, bermacam pengalaman saya alami. Dari segi permainan dan tarian tradisional, muzik dan sukan. Jadi kali ini, saya akan ke negara yang tak jauh tapi kaya dengan sejarah, budaya dan pakaian tradisional mereka cantik dan manis. Saya akan...